Right, so hari ni saya nak share pula macam mana fire alarm system ni berfungsi dekat satu kawasan. Jadi gang, yang ni adalah fire alarm panel. Benda ni lah yang kawal fire alarm system dekat satu kawasan tu. Jadi gang, fire alarm panel ni dia connect dengan fire alarm device tau. Contohnya smoke detector ataupun break glass ni. So bila device ni triggered, dia akan hantar input ke fire alarm panel untuk bunyikan loceng ni. And then dekat fire alarm panel tu dia akan keluar indikator macam ni. So kita akan tahu kebakaran tu berlaku dekat mana. Jadi begitulah kira-kira. Ingat gang, kebakaran ni tak tunggu kita ready ke tak.